Okay. So kita akan start dengan discrete random variable. Okay. So this is an example of question yang boleh ditanya lah. X is number of cars passing at a junction Z with a probability distribution function. So dia tak bagi tahu pun secara jelas ini adalah discrete random variable, but you know this is a discrete because we have this term probability distribution function. So if the question has unknown like this, okay, to find the value of C and D, we will straight away go to use this property, total probability equals to 1. Okay, total probability equals to 1. So how to use this property? You list down all the possible probability that we can have, which are Px equal to 0, Px equals to 1, Px equals to 2, Px equals to 3, Px equals to 4, and all of them must be equal to 1. Okay. Actually soalan ni patut tambah lagi satu, 0 otherwise, macam tertinggal nak type tadi. Okay. So ingat, untuk soalan yang diberi PDF, mencari dia punya unknown value, kita akan go with this formula. Total probability equals to 1. Okay, and then we list down for x equals to 0. When x equals to 0, the probability is C. So write down C. Next, untuk 1 pun dapat C. When x equals to 2, dia punya probability C plus D. X equals to 3, dapat D. 4 pun dapat D. And this is equal to 1. Okay. Kemudian kita akan tambahkan kesemuanya. So kita dapat 3C tambah 3D sama dengan 1. So ini akan jadi equation pertama. Okay. So soalan ni sepatutnya dia kata given that, okay, ada syarat dia lah. Macam tertinggal nak type juga. Wait lah. Okay. Given that probability of x less than or equal to 2 is 5/9. Okay, dia bagi maklumat yang pertama ini, maklumat yang kedua ini. So dia bagi dua maklumat sebab kita ada dua unknown nak kena cari, C dan juga D. Okay, then kita akan gunakan maklumat kedua. Okay, I know it's boring but I have to repeat this to make sure all of you can answer question this topic. So Px less than or equals to 2 bermaksud kita boleh ambil 2, 1 dan juga 0 lah. Sebab kurang daripada 2. Okay, so we list down Px equal 0, Px equal 1 and 2. Okay, we add all of these and must equal to 5/9. So x equals to 0, probability is C. So masukkan. Okay, and then this becomes 3C plus D equals to 5/9. Equation number 2. Okay, and then to solve this, kita boleh ambil, sebab ni sama ni 3C, ni pun 3C. So kita boleh buat equation 1 tolak equation 2. So kita akan dapat kalau 1 tolak 2, 3C tolak 3C habis. 3D tolak D jadi 2D. Okay. Dan 1 tolak 5/9 tinggal 4/9. So D is equal to 2/9. Okay. And then to find C, we just substitute this into any of the question. Ni dah lagi senang kan sebab D dia single je. So hence 3C plus 2/9 equals to 5/9. Okay, and then 3C equals to 5 minus 2 is 3/9. C is equal to 1/9. Okay, understand how to get the constant A and C and D? Okay, so we start with the
total probability equals to 1 and use extra information given. Biasanya dia akan bagi extra kalau ada dua unknown yang perlu dicari. Okay, and then we go to question B. Okay, tabulate the probability distribution. Okay, tabulate ni bermaksud buat dalam bentuk table. Tu je. Maksudnya write down the probability distribution table. Okay, so just now kita dah cari dah nilai C dan D. Okay, so sini kita boleh tulis semula dengan menggantikan nilai C dan D. So C tadi kita dapat 1/9. So write down 1/9. And then C plus D. C is 1/9. D is 2/9. So is 3/9. Kalau tak faham mana-mana step, just interrupt me. Ini tak nak awak diam je and then bila present lagi tak faham pun sebenarnya. Okay. Sayang ni markah awak. Okay. So ini baru function. Bila dia kata tabulate ataupun write down the probability distribution table. Okay. You must write in table. So kita ada X dan juga probability. Macam tu. So macam biasalah. Tulis je semua nilai X yang ada. Okay, dan masukkan nilai-nilai yang berkaitan. Okay, dan make sure total dia equals to 1. Okay, soalan C. Find the cumulative distribution function. So ini sekarang kita nak cuba convert PDF to CDF. Jadi kita kena tambah table lah. Tambah lagi satu table. Okay. So bila kita tambah fx, sepatutnya bersambung lah tapi tak muat ruang. Medan just nak tunjuk je supaya awak nampak the flow nanti jangan buat macam ni pula. So kita akan buatlah 1/9. Yang kedua adalah hasil tambah 2 ni iaitu 2/9. Untuk dapat kat sini kita akan tambah ini dan ini. Okay, 5/9. Medan tak nak buat yang silang tu sebab ada yang tak faham konsep untuk fx. So untuk elakkan awak careless, salah tolak atau salah tambah, tengoklah macam ni. So untuk dapatkan dekat sini, kita tambah yang ini. Tak apalah buat jalan panjang sikit pun. Sebab masih ada yang keliru. So sini 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, dan untuk dapatkan dekat sini, kita mesti tambahkan semuanya. Okay, dan akan dapat 9/9 iaitu 1. Okay, soalan minta awak buat dalam bentuk function. Okay, tolong bagi perhatian tak nak main-main. So, fx kita akan senaraikan bermula dari 0. So, untuk 0 apa? Dan kita ada 1/9, 2/9, 5/9. Okay, Madam minta maaf kepada yang dah memang faham sebab Madam kena ulang sebab majority yang tak faham ni tak tanya pun Madam. Okay, so kita tengok untuk yang satu nilai X dia kosong. Jadi kita akan buat dekat 1/9 ni kosong less than or equals to X. And then untuk 2/9 X dia 1. So 2/9 X dia 1. Okay, untuk 5/9 X dia 2. 5/9 X dia 2. Okay, 7/9 X dia 3. Okay, dan akhir sekali 1 kita biar dulu. Okay, sekarang buat simbol ini without equal sign. Dan kalau sini 1, atas ni mesti 1. Sini 2, atas ni mesti 2. Okay, so sini 4. So yang terakhir adalah X greater than or equals to 4. Yang sebelum dia X less than 0 without equal sign. Okay, so harapan Madam sangatlah tinggi. By this time you should know how to convert from PDF to CDF. Okay, any question? Semua jelas? Okay, please you tak ada masa nak tengok balik dah lain kali. So kalau ada soalan nak tanya, sila tanya sekarang. Okay, so kalau faham,
Kita harap lepas ni awak tak akan buat kesilapan yang sama semasa pembentangan. Okay, next. Sketch the probability distribution function and cumulative distribution function separately. So, dia nak you lukis. Yang pertama, probability distribution function. Dan yang kedua, sketch the cumulative distribution function. Okay, so untuk fx, kita akan rujuk table boleh ataupun nak rujuk function ni pun okey. So kita tengok x kita nilai 0 hingga 4 dan probability adalah 1/9, 2/9, 3/9. So kita ada 1/9, 2/9 dan 3/9. Nilai dia 0 hingga 4. Macam tu. Okay, dan kalau kita gantikan nilai, kita akan dapati bila x kosong, probability dia 1/9. Okay, so 1/9. Kemudian 1/9 lagi. Bila x2, probability dia 3/9. X3, 2/9. X4 pun 2/9. Dah siap sketching untuk PDF. Untuk CDF, kita akan buat bentuk melintang. Okay, dan nilai-nilai dia mesti masukkan semua nombor-nombor inilah. Termasuk kosong lah. Okay. Agak-agak je. Okay. So kita akan masukkan untuk yang pertama x less than 0. Sini bulat without the hitam-hitam tu, empty circle. And then yang kedua untuk interval 0 until 1, dia adalah 1/9. 0 until 9. Macam tu. Lepas tu 2/9. Okay. Lepas tu dia macam tu. Okay. So ini adalah graf untuk CDF. Ada apa soalan? Sila tanya sekarang. Senyap-senyap ni kalau tak faham lagi memang tak tahulah nak rotan ke? Please Ada soalan? Madam, yang 3 ke 4 tu salah lukis kan? 3 ke 4, 7/9. Kena isi hitam dulu baru kosong. Yang Terbalik betul. Thank you. So hitam dulu baru kosong. Okay, thank you. Okay, so overall dah jelas macam mana nak lukis PDF dan CDF. Seterusnya, find the mode and median. So to find the mode, kita akan, kalau discrete senang, kita boleh tengok table ataupun boleh tengok graph. Okay, and we can see that the highest probability is 3/9. So you can write down your answer, mode is 3/9. Nak tulis macam ni pun boleh, mode 3/9 pun boleh. Okay, kalau median pula kita akan rujuk F besar, function. Okay, so here awak tengok you need to convert all the fraction into decimal. Okay, so we start with 1/9. You akan dapat 0.11. Tulis dia kat tepi ni. Kalau 2/9, 0.22. 5/9, 0.55. Okay, so nampak tak? Kalau 0.22, ready? Yes, siapa nak cakap? Okay, ready tengok ready? Kalau 0.22, belum sampai lagi 0.5 sebab median syarat dia apa? FM
equal to 0.5. Okay. So sini belum lagi. Tak boleh terima. Sini pun belum sampai. Ini yang pertama yang melebihi 0.5. So kita punya median adalah dalam interval ni. Okay. So untuk discrete, bolehkah kita ambil 2.5? 2.7? Tak boleh. So nilai yang ada dalam interval ni adalah 2 sahaja. Sebab dekat 2 jadi equal. Dekat 3 tak ada equal. Okay. Jadi median kita adalah 2. Faham tak? Macam mana nak pilih median? Siapa tak faham, sila tanya sekarang. Jangan malu. Ketepikan perasaan malu tu. Tanya je kalau tak faham. Okay. Bayangkan esok nak exam ni. Nak tanya soalan-soalan ni. Bayangkan esok awak tak ada masa dah nak study lagi. Faham tak? Kalau ada soalan boleh tanya. Okay. Untuk memilih median. Okay. Maksudnya semua faham. Okay. Kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Find the probability using probability distribution function. Okay. Madam nak you guna PDF. Okay. So kita ada PDF. Ada salin sikit dia punya PDF. Okay. Kita ada 1/9 and then kita ada 2/9 dan juga 3/9 0. Okay. So ini untuk otherwise. Kalau 1/9 untuk x equal 0 until 1, x equal to 3 and 4, x equal to 2. Okay. So how to find the probability? P x between 2 and 4. Okay, ini discrete random variable. So awak just tengok kalau dekat sini nilai x yang ada 0, 1, 2, 3, 4 kan. So x antara 2 hingga 4, 2 termasuk. So kita ambil 2. 3 ambil juga. 4 tak ambil. Because dia tak ada simbol equal kat sini. Okay, so bermaksud ianya adalah x equal to 2 plus x equal to 3. Macam tu. So masukkan je. Bila x 2, nilai dia 3/9. Nilai probability dia. Bila x 3, probability dia 2/9. Okay, dan akan dapatlah 5/9. Macam tu. Okay, kemudian soalan yang kedua, dia nak cari x less than or equal to 3. Probability x less than or equal to 3 but find using PDF. Okay, so let me erase this. So we want to find probability x less than or equals to 3. So less than or equals to 3 maksudnya kita nak cari 3, 2, 1 dan 0 lah sebab 3 pun termasuk. So we can list down Px equals 0, Px equals 1, x equals to 2 and x equals to 3. Okay, ataupun you boleh nampak total probability 1 minus yang kita tak nak which is Px equals to 4. Lebih pendek jalan kerjanya. Okay, so kita boleh guna jalan kerja yang pendek saja. Px equals to 4 is 2/9. So dapat 7/9. Okay, boleh? So bila dia suruh guna PDF, you akan refer to the corresponding probability. Okay. Cuma untuk discrete dia lebih mudah lah. Tengok je apa yang ada. Okay, ada soalan? Okay, tak ada So kalau tak ada, kita tengok soalan yang seterusnya, soalan G. Soalan yang sama, nombor yang sama, tapi madam minta sekarang cari menggunakan CDF. Okay, so mari kita tulis yang pertama 2 less than 4. Ingat untuk definition fx is equal to probability x less than or equals to x. Katakanlah madam ada f 10.
It is equivalent to probability X less than or equals to 10. Ingat property ini. Baru you boleh jawab. Sebab dalam discrete ada equal dengan tak ada equal, main peranan yang besar. Okey, so sekarang nak senang kita buat number line dulu. 2, 3, 4, 5, 1. Okey, X kita ada ke nombor 5? Tak ada, sampai 4 je. Okey. Kosong ada ke? Ada. Okey, so sini kosong. So, yang kita nak cari adalah probability 2, 3, kan? So, 2, 3. 4 tak termasuk. 1 dengan 0 pun tak termasuk. Okay, so berdasarkan formula ini, okay, kita akan tulis F3 okay, minus F1. Okay, so macam mana dia tahu F3? So F3 adalah kita kira ini tambah ini, tambah ini, tambah ini. Ini untuk F3. Okay, F1 pula adalah mula dengan 1 dan nombor yang sebelum dia. So kalau Madam ambil yang hitam, tolak yang biru, awak akan dapat yang hijau yang kita nak cari. Okay. So sentiasa consider number line dan buat titik macam ni supaya you tak salah pilih. Because in discrete, sekali lagi Madam tegaskan, equal dengan tak equal tu main peranan. Okay. So ini F3 sebab kalau kita ganti sini 3, sini pun akan jadi 3. X less than or equals to 3. That's why dapat 3, 2, 1, 0. Less than or equal to 3. Begitu juga dengan yang biru ni. F1. Maksudnya kalau sini 1, sini pun 1. Less than or equals to 1. 1 and 0. Okay. So bila awak ada kemahiran untuk keluarkan statement ini, awak dah tak perlu risau. Awak memang akan dapat skor lah topik ini. Okay. So F3 adalah apa? Okay. Macam nak tahu nilai F3? Tengok dekat CDF yang kita dah cari tadi. Okay. Padam sikit. Okay. So F3, kita tengok dekat yang ada X equal to 3. Dekat X equal to 3 kita ada nilai 7/9. Kemudian F1 adalah yang ada X equal to 1, iaitu nilai dia 2/9. Okay. So kita akan tulis solution kita 7/9 tolak 2/9. Okay. Ada soalan tak tanya? Tak ada Okay. So kena ada kemahiran untuk cari probability either from PDF or CDF. Okay. And then H. What is the probability of X being even number excluding 0? Boleh juga ditanya soalan dalam bentuk ayat begini. Okay. So let me list down all the random variable that we have 0 until 4. Okay, so we want to find the probability of X, okay, where X is even number excluding 0. Okay, so the probability X is even numbers excluding 0. Okay, so kita akan ambil nombor mana? Tolong madam, seorang. Asfa? Even number excluding 0. So kita nak pilih nombor yang mana? Asfa? Ya, madam. Okay, kita nak pilih mana untuk case even number excluding 0? Daripada yang kuning madam bulat. Nombor 2 dan 4. 2 dan 4. Okay, very good.
Okay, maksudnya bila you dapat identify, you akan tulis Ex equals to 2 plus Ex equal to 4. Okay, and then just substitute the values. Untuk 2, jawapan dia 3 over 9 plus when 4, it is 2 over 9. Okay, so boleh juga ditanya, dibagi ayat. So you need to understand ayat tu untuk keluarkan statement. Ini mesti tulis. After you interpret this sentence, mesti tulis apa yang you nak cari. Baru substitute value. Okay. Next. What is the expected number of cars passing junction Z? So, sebenarnya kita cari apa bus current? What's the question, madam? Okay. What is the expected number of cars passing the junction Z? So, we are looking for what in this question? Expectation. Okay. Siapa tolong jawab tu? Ex. So, we are looking for Ex sebenarnya. Walaupun dia tak sebut mean, dia tak sebut expectation, tapi the keyword expected number di situ merujuk kepada Ex. Okay. So, kita boleh carilah menggunakan formula Ex. Okay. So, ini semua tahu kot. Jelas kot. Okay. Just darab saja. Tengok dekat table. Yang senang tengok dekat table lah. 0 multiply with 1 over 9 plus bla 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 bla. Okay. So, ini buat sendirilah. Biar dia tak tunjuk. Okay. Next. Bila kira Ex, you akan dapat the value is 7 over 3. Okay, ataupun kalau dalam perpuluhan, alamak, 2.33. Boleh ke expectation lebih daripada 1? Boleh ke tak boleh? Ke salah? Boleh. Boleh, sebab ini expectation, bukannya probability. Probability je tak boleh lebih. Okay, contohnya soalan J ni, ini adalah soalan probability. So, kita akan ganti dahulu X plus 2 and then gantikan Ex, tutup and then less than or equals to 1. Ganti dulu. Okay, jangan rasa takut sebab you already know what is the Ex, which is this value. Okay, dia rasa nak ganti nombor pecahan lah. Cantik sikit. Okay, so kita akan dapat X plus 14 over 3 less than or equals to 1. Okay. Sekarang awak nampak kita berada dalam absolute inequality. Take note, bila absolute inequality mesti guna golak. Okay. And ini adalah case less than. Kita akan guna simbol N. Okay. So kalau N dia maksud interval tu akan bercantum. Okay. So to define this, you will write like this. Okay. So we have number 1 over here. Okay. So 1. Sorry, negative 1 and 1. Okay, tengah dia salin yang ni balik. Macam tu. Okay, after that kita akan bawakan 14 over 3 ni ke kiri. So, dia akan jadi negative 1 minus 14 over 3. Okay, dan ini pun bawa ke kanan. Dia akan jadi 1 minus 14 over 3. Okay. Ingat, untuk N dia akan bercantum. Okay. Ataupun nak define macam ni boleh. Ataupun you boleh buat macam ni. From here. Okay. Kena define kat tepi. X plus 14 over 3 less than or equals to 1. First kita salin dulu. Less than or equals to 1. Sama je kecuali tak ada tanda modulus. Kemudian intercept X plus 14 over 3. Masih benda yang sama. Tapi tukar arah dan tukar simbol.
Ni pun membawa maksud yang sama macam yang dia lukis tadi. Okay. So kita akan dapat X less than 1 tolak 14/3. Dapat negatif 11/3. Sini pula X greater than negatif 1 tolak 14/3. Negatif 17/3. Okay, less than end. Okay, sekarang kita kena buat number line untuk cari dia punya interval. 17/3, 11, sini lah. Ini negatif 11/3. Okay, 17/3 greater than. Untuk 11/3 less than. So we want to find the intersection. Intersection. Okay, so dari sini kita akan dapati we are actually looking for probability between negative 17/3 and 11/3 negative. Okay. Okay. So kalau tengok negative 17/3 and negative 11/3 are not in the region. Okay. Tengok kita punya interval memang start dari 0 hingga 4 je kan. Positive values. Okay. So what is the probability of this question? It is 0 lah. Sebab dia dalam case otherwise interval yang negatif tak ada dalam yang ada nombor. Okay, ada soalan nak tanya? Sila tanya sekarang. Semua jelas? Okay, kenapa dia 0? Okay, untuk define. Okay, Madam rasa untuk define kita semua praktis guna ni terus. Okay, tengok gola. Kalau dia N, dia letaklah N. Cuma untuk define yang first, kita salin. Yang second, salin tapi tukar arah, tukar simbol. Madam, sorry. Yes. Tapi saya tak faham sangat kenapa dia 0. Kenapa dia 0? Okay. Probability dia nak cari negative 17/3 until negative 11/3. Tapi your PDF only have values for 0, 1, 2, 3 and 4. Okay. So dia macam ni. 0, 1, 2, 3, 4. Tapi negative 17/3 and negative 11/3 is somewhere here. Yang kita ada nilai untuk ini sahaja. Understand or not? Oh, okay, Madam. So ini tergolong dalam kategori otherwise. So the probability is 0. Okay, thank you, Madam. Okay, thank you for asking juga. Mungkin yang lain pun ada tak faham. Okay. So this is 0. Let us try the next question. Okay, sama juga cuma simbol sahaja berubah. Okay, so let us substitute absolute x plus 2ex is equal to 7/3. Okay, ni soalan Madam buat sendiri. That's why jawapan dia pelik-pelik lah. Okay, but I want you to understand the concept only. Now, again, we have absolute inequality. So we need to define this, okay, using gola. Okay, so greater than or maksudnya kita guna simbol union. Okay, so the first one you will write absolute x plus, no, without the absolute sign. 14/3, salin je balik. Siap. And then tambah x tambah 14/3. Ini tukar arah jadi less than. 1 jadi negatif 1. Okay. Sama ada you nak buat macam ni terus
Ataupun kira kat tepi, macam soalan atas ni memang kena kira kat tepi lah sebab intersection kena cari intersection dulu. Kalau union memang kita ambil all, so boleh terus tulis kat sini. Okay, so kita just solve this. Again nak kira kat tepi pun boleh. So 1 minus 14 over 3 dapat negative 11 over 3. Dan yang ini dapat x less than or equals to negative 17 over 3. Okay. So, x greater than negative 11 over 3. Mari kita buat balik number line. Kita ada negative 17 over 3, negative 11 over 3, 0, 1, 2, 3, and 4. Okay, the first one is x greater than this. Greater than pergi ke belah kanan kan. Yang kedua less than. Okay, dan simbol untuk ini adalah union. So we take all answers, if any, under the green line over here. Okay, so what is the probability? Siapa nak cuba? Zero. No. Tengok medal laureate yang sebelah kanan. Dia kena dekat 0, dekat 1 tu ada kan? Satu kan. Yes. The probability is 1. Sebab semuanya termasuk antara 0 hingga 4. Understand? Ada soalan nak tanya? Okay. So this is the importance of understanding the absolute inequality and how you can tandakan dekat number line tu. Kalau you ada kemahiran itu, you tak akan sesat. Dia pusing lah macam mana soalan pun, you akan dapat jawab. Okay. So betul tak ada soalan untuk soalan ini? Semua jelas Okay. So kalau tak ada soalan, teruskan dengan ini. Given that y is equal to 3x squared minus 2x plus 4, find the variance of y. Okay, so variance of y is when you substitute this y value inside here. Macam tu. Okay, so you define this will become 9 variance x squared. Alamak, tukarlah soalan, tak naklah x squared sebab tak keluar pun dalam syllabus. Sini badam x squared. Sini pun padam. 3x plus 4 je lah. Leceh nak cari nanti. Okay. Gitu. Okay. So dia akan jadi 9 variance x plus 0. Okay. So to find the variance x, Madam takkan tunjuk semuanya You must find first what is ex squared and then what is Madam. ex. Ya saya. Kenapa 9? Sebab 3 kuasa 2. Ingat lagi tak? Property untuk variance. Okay, thank you madam. So kalau expected baru tak payah kuasa 2 kan? Sebab ni variance kita kuasa 2 kan? Okay, tak apa. Bagus tanya. Terus tanya. Tak faham terus tanya. Okay, untuk cari ni boleh kira sendiri kot. Okay, ex squared dan juga ex. Boleh ke? Ke nak tunjuk juga? Perlu tak tunjuk? Boleh madam. Kalau rasa perlu, Madam tunjuk. Siapa rasa perlu? Tunjuklah madam. Tunjuk Okay, so untuk ex squared, kita akan cari dulu di tempat lain. Kalau boleh tempat lain lah, janganlah dekat bawah ni juga. Okay, so ex squared adalah summation x squared darab dengan probability. Macam tu. Okay, so kita ada kotak tadi, table tadi. Ke atas. Kita boleh refer to this table. Sekejap, Madam try copy. Tak kat sini lah. Okay.
So sekarang kita nak cari x squared. Kalau x squared, x dia kosong. So kita akan tulis 0 squared. Multiply with the probability 1/9. So dapat 1/9. Okay, and then followed with the next x which is 1. 1 squared, 1/9. 2 squared, 3/9 plus 4 squared, 2/9. Okay, so kita akan dapat yang kedua 4/3 12/9. A squared. Apa? Dapat 5 ke? Betul ke? Sekejap 1/9. Madam, yang 3 tak payah Oh 3 tercicir maaf. Madam. Ya saya. Ya kenapa? Cakap jangan malu. Tambah 9 kali 18 bahagi 9 dapat 2. 7. Jawapan 7. Okey. Okey, senaraikan setiap satu. Ni ke 7 jangan kerja ni kena tunjuk. Okey, kalau tak dapat markah untuk kerja, habislah. Jawapan pun habislah. Okey, sekarang kita akan masukkan dalam formula variance. Variance X equals to 7 tolak 7/3 kuasa 2. 3 ke tadi? Okay, so we will get 7 minus 7/3 square. Dapat 14/9. Variance tak boleh negatif. Expectation boleh negatif. Tulis sikit nota kat situ. Expectation boleh negatif, boleh positif. Tapi variance tak boleh. Sebab variance kita tahu dia simbol dia ni kan. X kuasa 2. Mana boleh benda kuasa 2 nilai dia negatif. Okay. So variance dengan expectation boleh lebih daripada 1. Okay. Sebab dia bukan probability. Okay. So kita nak cari tadi yang ni variance Y is 9. Variance Y is 9 variance X. So just substitute. Akan dapat 14 macam tu. Okay. Boleh? Ada apa-apa soalan? Tak ada So untuk discrete settle Manual dah tak nak ulang dah. Tak nak ada kesalahan pembentangan, kesalahan jalan kerja untuk discrete. Esok walaupun cuti Manual kena buat juga sebab Manual nak pastikan you all memang betul-betul faham. Untuk continuous pula. Kita akan tengok soalan continuous yang lebih complicated dan Manual akan perhalusi lah dari situ. Okay, cuma Sabtu ni pun get ready. Kita akan masuk kepada chapter 10 dan kalau boleh dalam 2 jam tu Manual nak summarize terus. Bagi boleh terus faham, boleh terus buat latihan. Okey semua? Okey? Okay, Madam. Okay, Madam. Sikit je lagi kita nak berusaha. Sekarang minggu 12, next week minggu 13, yang terakhir minggu 14. Sikit je lagi. Kemudian awak akan study untuk exam pula. Okay, so tolong datang kelas, tolong attend GL class dengan jujur, jangan sambil jalan je. Tolong buat yang terbaik, fokus sekejap je lagi, 2 minggu je lagi. Okay, minggu depan dan minggu 14. Okay, so Madam harap semua kekalkan momentum, semangat yang wajar. Kalau dah rasa sikit nak down tu, cari balik jalan untuk kembali bersemangat. Okay, tolong bersemangat. Walaupun puasa kita semangat, kita tak puasa. Okay, please. Dan kita akan jumpa lagi dalam lecture esok. Okay. So itu sahaja daripada Madam. Thank you class. Thank you. Terima kasih, Madam. Thank you, Madam. Thank you, madam. Yes. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you, madam. Thank you, Madam. Madam. Okay, madam. Okay. Madam. Ya. Untuk